Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian. Saya sekarang berada di program intensif perniagaan internet dan strategi media sosial, satu program yang dianjurkan oleh openedu.com.my ataupun di bawah syarikat Irfan Khairi Sdn Bhd. Keistimewaan program ni, anda akan ditawarkan 10 modul macam mana nak melaksanakan perniagaan internet, dan kita belajar directly daripada seorang guru ataupun ikon perniagaan internet ni, iaitu Encik Irfan Khairi sendiri, yang mana beliau sekarang sebenarnya menetap di Dubai. Tapi untuk program ni beliau akan datang, selalunya terbang daripada Dubai ke sini. So program ni dianjurkan bersekali dengan program-program lain lah. Program ni dianjurkan beberapa intake dalam satu masa. So biasanya dia datang untuk mengajar banyak kelas lah. Saya berada di kelas modul ke-6 hari ini, modul ke-6 lah. Modul ke-6 ni berkenaan YouTube dan video marketing. So nak belajar sikit macam mana nak buat YouTube dan video marketing. Itu mungkin trend terkini dalam perniagaan, ataupun kaedah untuk melakukan awareness kepada pelanggan secara lebih luas dan capaian lebih besar lagi lah. So saya mencadangkan kepada sesiapa di luar sana yang berminat untuk memulakan perniagaan internet ataupun setidak-tidaknya menimba pengalaman atau ilmu berkenaan perniagaan internet, datanglah ke Irfan Khairi Sdn Bhd, openedu.com.my. So anda boleh dapat maklumat di situ, dan juga dalam masa yang sama anda memperkayakan pengetahuan anda. Okey, tempatnya, lokasinya tak jauh, dekat dengan Mutiara Damansara, tak berapa jauh daripada IKEA The Curve tu. Sekian, terima kasih, bye.